واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون، الله المقدر والعالم شؤون. لا يكثر همك ما قدر يكون. يا قلبي تنبه واترك المجون، قد ضمنت تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نور للأنام. فالرضا فريضة والسخط حرام، والقنوع راحة والطمع جنون. لا يكثر همك ما قدر يكون. أنت والخلائق كلهم عبيد، والإله فينا يفعل ما يريد. همك واغتمامك ويحك ما يفيد، القضاء تقدم فاغنم السكون. لا يكثر همك ما قدر يكون. الذي لغيرك لا يصل إليك، والذي قسم لك حاصل لديك. فاشتغل بربك والذي عليك في فرض الحقيقة والشرع المصون. لا يكثر همك ما قدر يكون. شرع المصطفى الهادي البشير، ختم الأنبياء البدر المنير. صلى الله عليه الرب القدير، ما ريح الصبا مالت للغصون. لا يكثر همك ما قدر يكون. الزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون. لا يضيق صدرك في الحادث يهون، الله المقدر والعالم شؤون. لا يكثر همك ما قدر يكون.
يا قلبي تنبه واترك المجون، قد ضمنت تعالى بالرزق القوام في الكتاب المنزل نور للأنام. فالرضا فريضة والسخط حرام، والقنوع راحة والطمع جنون. لا يكثر همك ما قدر يكون. أنت والخلائق كلهم عبيد، والإله فينا يفعل ما يريد. همك واغتمام. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال المؤلف الإمام العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه مزن السكينة والسكون شرح قصيدة: لا يكثر همك ما قدر يكون. نفعنا الله بهما وبعلومهما في الدارين آمين. إلى أن قال رضي الله عنه: الهادي البشير الهادي بأمر الله إلى الله وإلى صراط الله وإلى منهج الله وإلى مرضاة الله وإلى القرب من الله وإلى المعرفة بالله وإلى الفهم عن الله وإلى اللطائف والأسرار وإلى استجلاء معاني صفات الله وأسمائه وآياته وإلى مكارم الأخلاق وإلى حميد الشمائل. Al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad pada penghujung bait-bait syairnya diakhiri dengan berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan sedemikian dianjurkan di dalam penulisan, baik itu penulisan buku, baik itu di dalam penulisan artikel, baik itu di dalam penulisan makalah ataupun penyampaian ataupun khutbah ataupun bait-bait syair, diakhiri dengan berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan bertujuan dalam penulisan itu, dalam khutbah, dalam penyampaian, di dalam menyusun bait-bait syair, bila diakhiri dengan bersalawat kepada baginda Rasulullah adalah tabarrukan, ingin mengambil barakah, agar supaya penulisannya itu diberkati oleh Allah sehingga bermanfaat, agar supaya penyampaiannya diberkati oleh Allah sehingga dapat diterima oleh yang mendengar, agar supaya bait-bait syair yang ditulis dan diakhiri dengan salawat, agar supaya bait-bait syair itu berkesan. Dianjurkan juga di dalam doa untuk diakhiri doa itu dengan bersalawat, seperti mana doa itu dibuka juga dengan salawat, juga dengan tujuan tabarrukan, mengambil keberkatan, mencari keberkatan, sehingga doa yang dimulai dengan salawat, diakhiri dengan salawat, menepati adab dalam berdoa, sehingga ia menjadi sebab untuk dikabulkan doa tersebut berkat salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam hal ini Al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad di penghujung bait-bait syairnya mengakhiri dengan bersalawat kepada baginda Rasulullah, memuji kepada baginda Rasulullah tabarrukan, yakni mengambil keberkatan,
mengambil keberkatan dengan nama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya Syar'ul Mustafa Al-Hadil Bashir. Syariat Nabi Muhammad Al-Hadi yang membawa hidayah, Al-Bashir dan pembawa berita gembira. Nama Al-Hadi ini daripada kata hada. Hada maksudnya memberi hidayah. Hada yahdi hidayatan. Al-Hadi yang memberi hidayah. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gelarannya adalah Al-Hadi, yakni yang memberi hidayah, yang mengajak manusia kepada hidayah, menunjukkan kepada manusia hidayah. Apakah hidayah yang dibawa oleh Rasulullah? Memberi hidayah kepada manusia atas perintah-perintah Allah untuk dilaksanakan, memberi hidayah petunjuk kepada manusia supaya mengetahui jalan menuju kepada Allah, memahami hukum hakamnya Allah, meraih ridha dari Allah, mendekatkan diri kepada Allah, mengenali lebih dalam kepada Allah, memahami pesanan dan firman Allah, memahami rahasia yang disimpan oleh Allah, menghayati rahasia daripada nama-nama Allah, sifat-sifat Allah, dan juga memahami akhlak yang dibawa oleh Rasulullah. Itulah hidayah yang dibawa oleh Rasulullah. Kesemua yang saya sebutkan tadi adalah dikatakan oleh pensyarah, itulah hidayah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakni Nabi pembawa hidayah. Apa hidayah yang dibawa? Yaitu tadi. Faham dom? Tidak membawa, tidak memberi hidayah kepada orang hal-hal yang batil, hal-hal yang mungkar. Tapi memberi hidayah kepada hal-hal yang baik, kepada hal-hal yang mulia. Nama Al-Hadi itu juga adalah nama kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam Asma'illahil Husna, salah satu nama Allah Al-Hadi. Jadi nama pada Allah atau sifat pada Allah itu Al-Hadi, nama juga pada Rasulullah Al-Hadi, sama-sama Al-Hadi, tetapi mempunyai maksud yang berbeza dan ada kaitan satu dengan yang lain. Artinya, semua hidayah ini sumbernya adalah satu dari Allah Subhanahu wa taala. Namun orang yang menjadi sebab hidayah pada orang lain dengan izin daripada Allah dan orang itu mendapatkan hidayah, maka orang itu dinamakan Al-Hadi. Kalau ada orang membimbing seseorang dalam bermusafir, dia ingin pergi ke kedai contohnya. Dia tak tahu jalan. Kemudian ada orang yang bawa, jom saya hantar kamu pergi ke kedai. Ditunjukkan jalannya, maka orang itu hadis sabil. Dia penunjuk jalan, hantar pergi ke kedai. Faham dong? Jadi walaupun hakikat nama Al-Hadi itu adalah miliknya Allah Subhanahu wa taala, baginda Rasulullah memiliki nama itu juga tasyrif sebagai penghormatan kepada Nabi dan juga sebagai gelaran melalui tugasan yang Allah berikan kepada Nabi sebagai penunjuk jalan. Faham dong? Kalau Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ardah ketika berjalan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan hijrah, lalu kemudian Sayyidina Abu Bakar berjumpa dengan satu orang di perjalanan yang orang itu tak kenal kepada Rasulullah, kemudian bertanya kepada Sayyidina Abu Bakar, "Itu siapa yang bersama dengan kamu?" Kata Sayyidina Abu Bakar, "Hadis sabil, penunjuk jalan untuk saya."
Hadi as-sabil, penunjuk jalan untuk saya. Maksudnya menuju jalan ke mana? Menuju jalan kepada Allah Subhanahu wa taala. So, secara bahasa tidak salah memberikan nama al-hadi kepada seseorang. Namun hakikat petunjuk hidayah itu adalah datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Qul innal huda hudallah. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, hidayah itu pada hakikatnya datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Kamu tidak dapat memberi hidayah kepada siapa yang dikehendaki, tapi Allah yang memberi hidayah kepada siapa yang dikehendaki. Yahdi man yasha wa yadhillu man yasha. Allah yang memberi hidayah kepada siapa yang dikehendaki. Dia juga yang menyesatkan kepada siapa yang dikehendaki. Oleh sebab itu kita setiap hari meminta kepada Allah Subhanahu wa taala al-hidayah, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, beri hidayah kami jalan yang lurus. Dalam qunut kita mengatakan Allahumma hdini fi man hadain. Ya Allah, beri hidayah aku bersama dengan orang-orang kau beri hidayah. Dalam tasyahud, dalam duduk di antara dua sujud, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini. Minta hidayah lagi. Begitu dalam sholat saja berapa kali kita minta hidayah kepada Allah. Karena berharganya itu hidayah. Faham dong? Al-Hadi Al-Bashir. Jadi baginda Rasul dinamakan Al-Hadi. Dan bahkan di situ ada sifat-sifat Allah yang lain diberikan oleh Allah kepada Nabi. Seperti Ar-Ra'uf Ar-Rahim. Itu nama, sifat kepada Allah. Tapi itu juga diberikan oleh Allah kepada Nabi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufun rahim. Sifat Rauf dan Rahim pada ayat ini dirujuk kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bukan bermakna ada sifat ketuhanan pada Nabi, tidak. Tapi itu tasyrif, penghormatan yang Allah berikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. طيب الهادي البشير وقد احتل صلى الله عليه وسلم فيما آتى الله خلقه من الهداية أعلى المنازل بل تفرعت منه هداية كل هاد في الخلق من بعده. Nabi digelari dengan Al-Hadi, yakni pembawa hidayah, penunjuk jalan yang lurus atau pembawa petunjuk, disebabkan oleh kerana beliau berada pada kedudukan tertinggi daripada semua makhluk di dalam menyampaikan hidayah, sehingga seluruh makhluk yang menyampaikan hidayah berpaksikan merujuk kepada hidayah yang dibawa oleh Rasulullah. Kita belajar sekarang dalam petang hari ini dalam Rawahah. Kita baca apa yang dibaca daripada awal kitab, kan? Banyak ilmu didapat di situ. Siapa yang menyampaikan? Imam Abdullah bin Al-Haddad. Siapa yang mensyarahkan? Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Ilmunya Abdullah daripada siapa? Ilmunya Umar daripada siapa? Daripada gurunya. Gurunya daripada siapa? Daripada gurunya. Gurunya daripada siapa? Sampai kepada Rasulullah. Sumbernya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ilmu yang kita dapat, petunjuk yang kita dapat daripada kitab ini, walaupun melalui penulis, tapi sumber hakikatnya adalah ini adalah petunjuk pecahan daripada petunjuk asal yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga semua petunjuk bersumberkan daripada baginda Rasulullah. وذلك أن الله ابتدأ الخلق بخلق هذا النور فهداه وعلمه ثم خلق من هذا النور العرش والكرسي واللوح والقلم والملائكة والإنس والجن والكائنات كلها. Baginda Rasulullah juga bukan hanya menjadi makhluk yang tertinggi di dalam memberikan hidayah di kalangan umat ini, bahkan daripada umat-umat yang terdahulu, daripada makhluk-makhluk yang lain. Allah Subhanahu wa taala ketika menciptakan ciptaan yang pertama adalah dengan diciptakan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dengan nur ini petunjuknya disebarkan ke atas seluruh makhluk-makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Naam. Sehingga
dengan nur yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai makhluk pertama. Bukankah baginda bersabda, kuntu nabiyan wa Adam lamunjadilun fi tinatih. Saya ini dicipta sementara Adam masih antara tanah dengan air, yakni masih belum sempurna ciptaannya. Baginda sudah mengisytiharkan kenabiannya, sudah mengisytiharkan kewujudannya sebelum Nabi Adam sempurna dicipta. Ini satu kelebihan yang luar biasa diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah. Naam. Kemudian diciptakan daripada nur ini al-arash wal kursi wal lauh wal qalam wal malaika wal ins wal jin wal kainat kulliha. Fabi asrar hadha an-nur awha Allah ila al-anbiya wal mursalin khairul huda. Dengan rahasia nur yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, semua para nabi dan juga para rasul mendapatkan petunjuk, karena nur itu adalah kiasan, menunjukkan kepada arti petunjuk, menunjukkan kepada makna spiritual. Kita tak boleh nak bayangkan nur itu lampu, ya, macam kita sudah explain pada pertemuan yang lalu. Dalam doa Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, Allahumma aj'al fi qalbi nur, atau nuran fi qalbi, nuran fi qabri, nuran fi sam'i, nuran fi basari, nuran fi sya'ri, nuran fi bashari, nuran fi lahmi, nuran fi dami, nuran fi idhami, nuran fi asabi, nuran min bayni yadayya, nuran min khalfi, nuran an yamini, nuran an shimali, wa nuran min fawqi, wa nuran min tahti. Allahumma zidni nura, wa'tini nura, waj'al li nura. Nabi minta cahaya kepada Allah, minta cahaya dalam hati. Tak cukup itu minta cahaya dalam kubur. Ada lampu spotlight ke dalam kubur. Nur, yakni makna lembut yang diberikan oleh Allah yang tersimpan di dalamnya segala kebaikan. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman apa? La ilaha illallah wa huwa ala nur min rabbih, itu apa namanya? Adakah sama orang-orang yang dia memberikan perumpamaan antara orang beriman dengan orang beriman yang tidak beriman, digambarkan oleh Allah dalam beriman orang-orang yang dia berjalan dengan nur. Orang-orang tidak beriman digambarkan dalam golongan orang-orang yang berjalan dalam kegelapan. Inna nura idza dakhala al-qalba infataha wa insyarah. Nur kalau masuk dalam dada akan menjadi lapang. Nur apa maksudnya itu? Nur makna spiritual, yakni satu hal yang tersimpan di dalamnya segala kebaikan. Allahu nurus samawati wal ard. Allah itu nur. Dalam Quran pun ada surat namanya Nur. Naam. Baginda Rasulullah berdoa kepada Allah, jadikan untuk aku cahaya, pada darah aku cahaya, pada sel aku cahaya. Hatta minta cahaya untuk darahnya. Yakni makna yang tersimpan kebaikan yang diminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa a'dhamihim fil wujudi wa ma'a dhalika akhadha Allah al-mawathiq wal 'uhud 'alaihim li-ithbati annahu sallallahu alaihi wasallam al-imamul huda. Di dalam Al-Quranul Karim juga Allah Subhanahu wa taala telah mengambil janji dan sumpah daripada seluruh para nabi, bahwasanya Nabi Muhammad SAW adalah nabi yang mereka wajib untuk mengimani. Kalau diutus di tengah-tengah mereka, mereka kena ikut. Sehingga para nabi pun kena ikut petunjuknya Nabi Muhammad. Bila Nabi Muhammad diutus tengah-tengah mereka, mereka kena ikut petunjuknya Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad itu petunjuk hatta kepada nabi-nabi yang terdahulu. Oleh sebab itu beliau bersabda, wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Demi Allah, kalau Nabi Musa hidup di zaman aku, maka dia pasti ikut aku. Ikut petunjuknya Nabi, ikut ajarannya Nabi, ikut syariatnya Nabi, hatta Nabi Musa adalah Nabi. Ini menunjukkan
kepimpinan dalam kenabian dan kerasulan adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang menjadi petunjuk kepada seluruh para nabi adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga para nabi yang lain pun ikut apa petunjuk yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita bersyukur karena Allah jadikan kita umat nabi yang teragung sallallahu alaihi wasallam. Wal hidayatu laha ma'anin wasi'ah. Hidayah ini mempunyai arti yang bermacam-macam. Walaha bidayatun walaysa laha nihayah. Petunjuk ini ada permulaannya, tapi tidak mempunyai penghujung. Hidayah ada awalannya, tapi tak ada akhirannya. Ada permulaannya, tiada penghujungnya. Yani kalau orang sudah mendapat hidayah, nak cari hidayah, terus ada saja, tak putus-putus. Tapi kena memulai untuk mencari hidayah. والذي يختص بالإله جل جلاله من هذه الهدايات إنشاء عين التوفيق والقدرة وخلقها في العبد وتمكينه من صرف القوى إليها. Di antara hidayah yang menjadi hak otoritinya Allah adalah ilham, taufik di hati seseorang hamba dan dimudahkan hamba itu untuk berbuat. Petunjuk yang diberikan oleh Allah, itu yang boleh buat adalah Allah Subhanahu wa taala yang Maha Esa dan Maha Tunggal. Manusia tak boleh create taufik dalam hati orang lain. Yang menciptakan suara di dalam hati untuk kita mengajak kita berbuat kebaikan adalah taufik, adalah Allah, dan itu namanya taufik. Yang mengilhamkan hati ini untuk hadir majlis ta'lim, wala bersedekah, atau nak pergi umrah, atau lain-lainnya, keinginan tu untuk berbuat, itu adalah hidayah daripada Allah. Kemudahannya untuk melakukan adalah pemberian daripada Allah. Dan hanya Allah sahaja yang boleh buat. Hada hidayah mutlak. Hidayah yang hanya Allah Maha Esa saja boleh buat. Lakin hunaka hidayatun yujrihullahu ala aidil ibad. Tetapi di situ ada hidayah-hidayah yang lain yang Allah berikan kepada manusia untuk dapat juga memainkan peranan di dalam menyebarkan hidayah, di dalam menyebarkan petunjuk. Firman Allah Ta'ala, innaka la tahdi man ahabbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Firman Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya engkau wahai Rasulullah Muhammad tidak dapat memberikan hidayah kepada sesiapa yang kau sukai, tetapi Allah lah yang Maha memberi hidayah kepada sesiapa yang dikehendaki. Dan Allah Maha mengetahui ke atas orang-orang yang mendapat hidayah. Kata penulis, wa fihi ma'nayan. Pada ayat ini ada dua makna. Yang pertama, al-ma'na al-awwal al-hidayatul makhsusatu billah subhanahu wa ta'ala bil ma'na sabiq alladhi dhakarnah. Yang dimaksudkan pada ayat ini, yakni yang hanya memberi hidayah itu adalah Allah. Yang dimaksudkan adalah hidayah yang khusus, yaitu hidayah yang menimbulkan di dalam hati ini ilham untuk berbuat kebaikan. Itu yang boleh buat hanya Allah Ta'ala sahaja yang Maha Esa lagi Maha Tunggal. Ini makna ayat yang pertama. Adapun makna yang kedua pada ayat yang sama, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam yuhibbul hidayata lil khalqi kullihim, lakinnahu munazzahun an yuhibba dhatan illa dhatan mahbubatan lillah. فيقول الله لمنزلتك يا محمد لا نجعلك تحب إلا المحبوبين عندنا ونحن نتولى هدايتهم. Ya salam. Cantik maknanya. Makna yang kedua, Rasulullah SAW itu adalah insan yang suka menyampaikan hidayah kepada semua makhluk.
Nabi senang memberi hidayah kepada semua makhluk. Akan tetapi, tidaklah hidayah itu sampai kepada seseorang, kecuali seseorang itu juga yang juga disenangi oleh Allah. Sehingga dikatakan oleh Allah, yakni makna mafhum ayat itu, pada kedudukanmu wahai Rasulullah Muhammad, yakni Nabi yang menyampaikan hidayah, kami tidak menjadikan engkau menyampaikan hidayah kepada orang yang engkau sukai, melainkan orang yang disukai oleh Allah. Maka kami, Allah yang akan menyampaikan hidayah itu. Artinya, kalau yang pertama tadi, hidayah ini yang berhak memberikan adalah Allah Ta'ala. Selain daripada Allah tak boleh. Makna yang kedua, kan ayatnya berbunyi, engkau tidak dapat memberi hidayah kepada siapa yang engkau suka. Maksudnya, engkau hanya boleh memberi hidayah kepada orang yang Allah suka. Sehingga orang yang disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila engkau sampaikan hidayah, dia akan mendapatkan hidayah. Apa sebab? Sebab dia disukai oleh Allah. Maka pada dua makna ini merujuk bagaimana peranan hidayah itu adalah kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin orang disayang oleh Allah, semakin dia dibuka pintu hidayah. Sehingga orang disayang oleh Allah, hidayahnya makin banyak. Orang yang disayang oleh Allah, amalnya makin banyak. Sebab sentiasa diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk beramal. Hari ini dia bersilaturahim, esok hadir majelis ilmu, lusa dia hadir majelis zikir, esok lagi dibuat majelis. Hasil hari-hari hidupnya penuh dengan hidayah. Tanda orang disayangi oleh Allah. Innallaha idza ahabba 'abdan hubbiba ilaihi al-ma'ruf wa wujjiha ila fi'alihi. Allah bila suka kepada seorang hamba, hamba itu akan disukakan dengan kebaikan dan dipermudah melakukan kebaikan. Jadi kalau kita berbuat kebaikan tuh, jangan lupa kebaikan yang kita buat nih, ya Allah, alhamdulillah. Ini tanda Allah sayang kepada kita. Yang hadir Rawha hari ini, majelis ilmu, majelis baik, tanda Allah sayang kepada dirinya. Kalau bukan karena sayangnya Allah, tak terilhamkan pun untuk hadir, untuk tengok. Tak dimudahkan pun. Apatah lagi ini diberi peluang, diberi kesehatan, diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harapannya agar supaya hidayah ini bermanfaat sehingga apa yang kita dapat berkesan, supaya hidayah ini lengkap, bukan hanya didengar tapi masuk ke dalam hati. Ada dua makna pada ayat tersebut. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Naam. Wal hidayatu bin nisbati lil mahbubina hidayatun ghairu al hidayatil ula. Arti hidayah bagi orang-orang yang disenangi dan disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah hidayah berbeza dengan hidayah yang pertama tadi. Fa ulal hidayati hidayatu bayanin. Hidayah yang pertama tadi yang mengatakan bahwasanya hidayah itu mutlak miliknya Allah, itu namanya hidayatu bayan. Hidayah penjelasan, hidayah penerangan, hidayah pemberitahuan, hidayah petunjuk.
Wa hadhihi mabdhulatun lil khalqi min kulli man wasalathum da'watur rusul. Hidayah yang seperti ini terdedah kepada semua makhluk. Tak kira dia orang muslim atau bukan muslim. Diberikan hidayah, namanya hidayah itu bayan, hidayah petunjuk, hidayah penerangan. Qala Allah anha fi qaumi Thamud wa amma Thamudu fahadainahum. Allah berfirman mengenai kaum Thamud, kaumnya Nabi Saleh. Wa amma Thamudu fahadainahum. Adapun kaum Thamud, kami telah beri hidayah pada mereka. Allah beri hidayah. Kata penulis, fahal aslamu? Adakah kaum Thamud setelah diberi hidayah itu masuk Islam, beriman kepada Nabi Saleh? Tidak beriman. Fastahabbul ama 'alal huda. Kaum Thamud lebih memilih buta berbandingkan menerima hidayah. Allah sudah beri hidayah, tapi mereka tak mau. Jadi hidayah apa ini? Kenapa mereka tidak ambil? Ini namanya hidayah tu bayan. Hidayah penerangan, hidayah pemberitahuan. Allah bagi tahu ini iman, ini kufur. Ini syurga, ini neraka. Ini hak, ini batil. Ini ma'ruf, ini mungkar. Dia bagi tahu. Tidak semua orang, kita contoh saja kan, kita jalan dekat jalan raya, sebagai tahu limit itu speed 120. Semua yang jalan raya itu sampai 120 kan? Walaupun dia tahu. Artinya diberitahu, tapi tak semua yang mengikut. Kaum Tsamud diberitahu oleh Allah. Ini Saleh, aku punya utusan kepada engkau. Ini ontanya sebagai mukjizat. Engkau kena beriman kepada dia. Dibagi tahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi mereka fastahabbul ama 'alal huda. Mereka lebih memilih buta daripada beriman. Faham dong? Ada sangat berbahaya bagi seseorang kalau diberi hidayah enggan untuk beriman. Fama'na al-hidayatu huna al-bayanu lahum 'ala lisani Salihin alaihi salam. فما آمن مع صالح إلا القليل وأما الأكثرون فقد كفروا واستحبوا العمى على الهدى. نعم. Wallahu ta'ala alam bissawab. InsyaAllah kita akan sambung pada pertemuan yang akan datang atau besok insyaAllah dalam Rawhah menjelaskan tentang macam-macamnya hidayah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang mendapatkan hidayah dan mengamalkan hidayah, dikenalkan oleh Allah dengan orang-orang yang mendapat hidayah, sehingga penghujung kehidupan kita pun dalam keadaan mendapat hidayah. Dan moga-moga Allah sentiasa bukakan untuk kita pintu-pintu hidayah yang tidak berpenghujung pengakhirannya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala golongkan kita dalam golongan orang-orang walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Orang-orang yang bermujahadah di jalan aku beri hidayah kepada dia, dan Allah bersama dengan orang-orang yang berbuat ihsan. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله عليك وعلينا إنك تتوب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون.
لا يضيق صدرك في الحادث يهون. الله المقدر والعالم